Khairi Jamaluddin memberitahu Pengerusi Bersatu Muhyiddin Yassin memintanya memikirkan lagi mengenai tawaran untuk menyertai parti pimpinannya. Bekas Ketua Pemuda UMNO itu memberi bayangan beliau sudah memberi jawapan terhadap tawaran itu namun bersetuju dengan cadangan Muhyiddin untuk menimbangnya sekali lagi. Saya berhutang dengan Tan Sri Mahyudin, berhutang jawapan. Beliau telah menawarkan keahlian dalam parti bersatu dan juga menawarkan kepada saya peluang untuk terlibat dalam pilihan raya negeri. Jadi saya telah jumpa dengan beliau dan saya telah memberi pandangan saya kepada beliau dan beliau telah minta supaya saya fikir lagi lah. Saya pun telah setuju untuk fikir lagi dan saya pun minta beliau sedikit masa. So itu jawapannya lah. Bagi saya adalah tetapi beliau minta supaya saya fikir lagi. Jadi Dewan-Dewan Undangan Negeri belum lagi bubar. So mungkin ada sedikit masa lah untuk apa-apa berlaku